Hasrat keluarga bercuti ke Pulau Perhentian Besut Terengganu tidak kesampaian selepas terbabit kemalangan di kilometer 415.7 Lebuh Raya Pantai Timur 2, Bampiran Ajil Telemong, Hulu Terengganu. Zahratul Ardiah Ismail, 34 tahun, yang merupakan jururawat di Pusat Perubatan Universiti Malaya, meninggal dunia di lokasi. Ketua Poli Daerah DSP Mohd Adli Mat Daud mengesahkan mengenai insiden yang berlaku pukul 7.30 pagi tadi. Kenderaan MPV yang dipandu suami Zahratul Mazlan Macap, 34 tahun, dipercayai melanggar belakang sebuah trailer. Akibatnya mangsa meninggal dunia di lokasi, pemandu kereta cedera parah, manakala anak pasangan berkenaan, Zarif Mufid, 5 tahun, tidak mengalami sebarang kecederaan. Mangsa yang parah dihantar ke Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu untuk rawatan, manakala mayat mangsa dihantar ke Unit Forensik Hospital Hulu Terengganu. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.